melalui saluran Jom Channel FB Live, kita akan berbicara dengan tokoh-tokoh politik daripada parti-parti komponen Pakatan Harapan. Saya perkenalkan ahli panel kita pada malam ini, ada 4 orang kesemuanya. Di sebelah kanan saya yang berhormat Manivanan Govind, ahli Parlimen Kapar dan juga Majlis Pimpinan Nasional Parti Keadilan Rakyat. Di hujung sana ialah Tuan Haji Izham Hashim. Juga ahli jawatankuasa Majlis Pimpinan Nasional Amanah dan juga pengurusi Amanah Negeri Selangor. Di sebelah kiri saya ialah Encik Roni Liu yang juga Esko CCC, Central Committee untuk DAP. Dan seterusnya ialah yang berbaju merah dan berwajah ceria, Tuan Abu Bakar Yahya, juga ahli jawatankuasa Majlis Pimpinan Tertinggi Parti Peribumi Bersatu Malaysia di peringkat pusat. Jadi kita ada orang-orang yang hebat untuk kita berbicara, komentar, bicara politik semasa. Dan tajuk perbincangan kita pada malam ini ialah Pakatan Harapan mendukung harapan rakyat. Realiti ataupun fantasi. Dan kita fokuskan perbincangan kita ini dengan kenyataan terbaru daripada Majlis Pimpinan Pakatan Harapan yang menyatakan bahawa dua perkara utama yang disebutkan situ ialah pertamanya tidak akan mengadakan kerjasama dengan PAS dalam pilihan raya umum yang ke-14 merangka strategi untuk menghadapi tiga penjuru. Dan kita mungkin akan berbincang juga dengan kedudukan Pakatan Harapan di Negeri Selangor ini. Jadi saya mulakan dengan Yang Berhormat Manivanan. Nyataan media Majlis Presiden ini, apa signifikannya dalam konteks perkembangan terkini politik negara kita? Terima kasih kepada salam informasi dan salam. Baru-baru ini Majlis Presiden telah menetapkan bahawa kita tidak akan bekerjasama dengan PAS. Isu bekerjasama dengan PAS ini bukan isu yang baru. Percubaan telah dilakukan akhir 2 tahun untuk mengelakkan pertembungan tiga pemerintah. Isu bukan kita dengan PAS kan? Isu adalah mengelakkan pertembungan tiga parti. Dan salah satu parti yang mempunyai hubungan dengan kita sebelum ini adalah PAS, dan mempunyai kebijakan supaya walaupun Pakatan Harapan muncul dengan 4 komponen parti yang sama, kita tak nak wujudkan tiga pemerintah. Maka perbincangan telah berlaku dan sebagainya. Tetapi saya rasa perbincangan, setiap kali ada perbincangan, kita menuju ke dalam rujuk. Tak ada penyelesaian, tak ada jawapan. Dan dari sudut seperti keadilan, seperti kenyataan akhbar yang saya telah keluarkan, di mana dia menggambarkan setiap kali kita bagi salam, salam kita tak ditegur dengan ada cantas, ada yang memberi komen yang sebaliknya juga memberi maksud bahawa tiada ruang dan tiada peluang untuk kita berbicara dengan rakan-rakan kita dan lepas. Oleh sebab itu, disebabkan ada juga desakan daripada rakyat biasa, masyarakat biasa yang tidak wajar kita letakkan keputusan di saat-saat terakhir. Mereka perlu menelan, memahami dan mengalusi keputusan yang sedang berlaku. Maka kita ditolak ke satu keputusan untuk membuat satu keputusan. Maka saya rasa Majlis Presiden baru-baru mungkin senang untuk kita jawab dalam seminit-minit, tapi perbincangan tempoh hari saya dipahamkan berpandang setelah mengambil pandangan daripada semua veteran-veteran politik daripada setiap partai politik, komponen Pakatan Harapan, satu keputusan telah dibuat, iaitu kita sewajarnya memperhentikan apa-apa kerjasama dengan PAS. Ini bukan untuk
mengecewakan rakan-rakan PAS atau kaum di PAS tidak sama sekali. Tetapi dari sudut politik yang jelas, politik yang menuju satu keperincian supaya rakyat boleh menerima pakatan-pakatan, kita wajar memberi penerangan, kita wajar memberi penjelasan dan menerangkan bahawa siapa rakan kita, siapa yang kita akan menentang, wujud atau tidak, tiga berdua dan sebagainya. Oleh sebab itu, kedudukan dan keadaan keputusan Majlis Presiden tiba pada waktu yang agak signifikan. Bukan saja keputusan itu signifikan, tetapi harapan masyarakat biasa yang ingin tahu bagaimana mereka nak meramalkan situasi untuk pilihan raya yang akan datang. Adakah kita akan bersama dengan PAS? Adakah kita berdua? Adakah kita akan ada hubungan istimewa dengan PAS? Bagaimana pandangan masyarakat bila Pakatan Harapan melaksanakan keputusan tetapi keadilan sendiri sebagai satu parti komponen, adakah dia akan adakan kerjasama dengan PAS? So, pelbagai persoalan muncul, kita wajar menjawab, kita harus menjawab sebab kemudian kemudian saya rasa masyarakat tidak boleh atau rakyat biasa maupun pengundi biasa tidak boleh diletakkan dalam satu situasi yang tertanya-tanya. So saya rasa Majlis Presiden mara keadaan memimpin semua ahli-ahli politik di bawah komponen Pakatan Harapan duduk bersama, bergelut antara sesama mereka, tetapi satu keputusan telah di materai pada hari tersebut. Itu tiada kerjasama dengan saya rasa signifikan kepada masyarakat lah. Kini saya rasa pergolakan adakah 27, adakah 32, adakah 33 sudah selesai sebab kita telah menerima keputusan bahawa tidak ada kerjasama, bermaksud kita sebenarnya perlu bersedia untuk tiga. Walaupun ahli-ahli politik kita dah tahu bahawa kita akan bersedia dengan tiga berdua, masyarakat biasa, pengundi biasa pun kena faham senario bahawa kita akan ada tiga berdua di mana PAS bukan komponen kita, PAS mungkin menentang kita, PAS mungkin membuat kempen pilihan raya menentang kita dan sebagainya. So benda ni perlu diterapkan, masyarakat perlu faham, rakyat biasa perlu faham, pengundi perlu faham. Terima kasih Yang Berhormat. Saya nak ajukan soalan seterusnya kepada Encik Obakar Yahya kita daripada Parti Bersatu, kerana kita maklum sebelum ini bukan sahaja Parti Keadilan yang mengadakan hubungan perbincangan dengan PAS ini, tapi juga Parti Bersatu juga pernah beberapa kali berjumpa, saya difahamkan, untuk mewujudkan bentuk-bentuk kerjasama yang sebelum ini. Jadi apakah keputusan Majlis Presiden ini memberi sebarang kesan kepada Parti Pribumi Bersatu ini dalam konteks masihkah ada hubungan ataupun perbincangan dengan PAS untuk mengadakan kerjasama dalam menghadapi pilihan raya umum yang ke-14 ini? Apa pandangan Tuan? Terima kasih Tuan Pengerusi. Dalam Parti Pribumi Bersatu Malaysia, memang sebelum ini dulu ada rundingan bersama dengan PAS, tetapi lama kelamaan benda itu tidak mendatangkan faedah dan manfaat dan tidak ada keputusan yang tepat. Maka kami dalam majlis mesyuarat majlis tertinggi parti membuat satu ketetapan bahawa perlu diberhentikan kerana kita buang masa. Orang tak sudi nak buat macam mana, berkali-kali kesudian tak nampak untuk bersama. So akhirnya sampai hari ini kami dalam pimpinan Parti Pribumi Bersatu Malaysia telah membuat ketetapan tidak ada lagi rundingan bersama PAS. Jadi itu keputusan mutamat. Dalam Parti PBM, apa yang diputuskan oleh mesyuarat itu yang kita dukung. So penjelasannya tidak ada lagi rundingan bersama PAS. Semua orang pimpinan dalam Pribumi ini
sudah tidak ada lagi mengadakan sebarang perbincangan. Ya, itu seharusnya kena akur sebagai ahli majlis pimpinan tertinggi, kena akur dengan keputusan mesyuarat, dan keputusan mesyuarat memutuskan tidak ada lagi rundingan bersama dengan PAS. Baik, jelas nampaknya jawapan yang telah diberikan itu cukup tepat jitu dan mudah. Dan saya akan pergi seterusnya kepada saudara Roni Liu daripada parti DAP. Saya melihat bahawa pimpinan utama DAP ini nampak gayanya macam kurang membuat kenyataan-kenyataan umum berkenaan dengan isu-isu dalam Pakatan Harapan ini, sama ada yang melibatkan pelantikan Tun Mahathir, Tun Dr. Mahathir sebagai pengurusi Pakatan Harapan, ataupun juga dalam dalam konteks isu bekerjasama dengan PAS ini nampaknya agak low profile DAP ini. Jadi apa sebenarnya sikap DAP dalam isu yang sebegini? DAP ini dia sebuah parti dalam Pakatan Harapan. Kita mengamalkan semangat setia kawan. So, tapi kedudukan ataupun pendirian DAP memang jelaslah. Sebab isu sekarang bukan DAP tak mau kerjasama dengan PAS. Actually, kita yang disingkirkan oleh PAS. Okay, itu satu. Dan PAS sejak itu, PAS sudah menganggap DAP sebagai musuh. And then, saya dalam DAP. Tapi saya tengok keadaan di Amanah, macam PAS langsung tak boleh menerima Amanah. So, kalau ini bercanggah, macam mana kita boleh kerjasama dengan PAS? Tak masuk akal. So, tapi kita tak mahu ada satu impression bahawa DAP yang sangat-sangat tidak setuju sehingga kan tak beri peluang kepada rakan-rakan dalam Pakatan Harapan. Jadi kita bagi peluang itulah. Tetapi kita harus tahulah, kalau jalan itu tak jalan, kalau kita force, dia akan mengadakan kekeliruan. Sebab itu saya rasa keputusan Pakatan Harapan pucuk pimpinan itu sangat tepat masa dan cukup jelas. Dan saya harap semua rakan, semua pemimpin dalam Pakatan Harapan akan mengikut, akan mematuhi. Jangan lagi ada cerita yang lain. Kalau boleh saya tanya satu lagi isu ialah, kita lihat pemimpin utama DAP iaitu Yang Berhormat Lim Kit Siang tidak ada tersenarai dalam kepimpinan utama Pakatan Harapan dan juga tidak ada sebarang komen daripada DAP dalam isu ini. Bagi saya rasa itu satu pengorbanan saudara Lim Kit Siang, kerana kita semua tahu sejak DAP bersama dengan Tun, sentiasanya katakan Lim Kit Siang nak jadi Perdana Menteri, DAP nak mendominasikan Pakatan Harapan, DAP nak memperkudakan kawan-kawan dalam PKR, Bersatu dan juga Amanah. Itu yang tak benar, dan kita jadi cara yang paling baik untuk menafikan semua itu adalah melalui tindakan saudara Lim Kit Siang. Tak masuk senarai itu pun tidak apa. So saya rasa itu cara itu membantu untuk menghancurkan Tomahan dilemparkan daripada UMNO dan juga PAS. Satu sikap yang berjiwa besar daripada DAP. Baik, saya akan pergi kepada saudara Tuan Haji Izam Hashim, pengerusi Amanah Negeri Selangor dan juga ahli tanggungkuasa Majlis Pimpinan Nasional Amanah. Berkenaan keputusan Majlis Pimpinan Pakatan Harapan itu menunjukkan bahawa Pakatan Harapan akan menghadapi 3 penjuru dalam pilihan raya umum yang ke-14 nanti. Dan terdapat juga pelbagai analisa dan pandangan daripada orang-orang politik, analisa pun sebut, mengatakan bahawa 3 penjuru ini akan memberikan kemenangan mudah kepada Parlimen Nasional. Apakah ini satu perkara yang betul, dan apakah Pakatan Harapan benar-benar mempunyai keupayaan dan strategi untuk memenangi pertandingan dalam konteks 3 penjuru setelah keputusan Majlis Presiden Pakatan Harapan yang dibuat? Minta Tuan Haji. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kepada moderator Tuan Zuri dan juga rakan-rakan saya daripada panel yang telah berikan pandangan yang benar malam ini, walaupun agak slow sikit sesuai gigi kita. Saya sebenarnya
kalau kita lihat adalah berapa siri pilihan raya yang terdekat baru-baru, kita akan dapati bahawa banyak berlaku ketidak tepatan dalam kajian-kajian yang dibuat. Kita bagi contoh satu lah, yang paling dekat yang kita baru-baru ni ialah pilihan raya pemilihan presiden di Amerika, di mana sebahagian besar polling ataupun syarikat yang buat kajian telah membuat keputusan bahawa yang akan menang Hillary Clinton akan menang. Banyak, boleh kata 9 daripada 10 badan-badan pengkaji membuat ramalan bahawa Hillary Clinton akan menang. Dan sememangnya kalau dilihat kepada keputusan dari segi undi popular pun, sebenarnya Hillary Clinton mendapat 48%, sedangkan 48.1% dan Trump hanya mendapat 46%, 2.1% lebih daripada undi kepada Hillary Clinton berbanding dengan Trump. Tetapi dia kalah sebab ada konsep di Amerika Electoral College. Jadi Electoral College-nya dimenangi lebih banyak oleh Trump, menyebabkan dia menang. Macam sinilah undi popular kita dulu, Pakatan Rakyat dululah, ketika 2013 kita mendapat 52% lebih, DN hanya mendapat 48. Tetapi disebabkan konsep first past the post, menyebabkan bahawa kerusi dia lebih banyak daripada kita. Jadi ini kajian ya. Dan juga di negara jiran kita di Indonesia, kajian ketika Jokowi bertanding presiden pun, depan ke awal yang kajian menunjukkan bahawa Jokowi akan tewas, tetapi akhirnya dia pun menang. Begitu juga apa yang berlaku dengan Ahok punya cerita. Ahok, kajian menunjukkan Ahok akan menang, tapi bila keluar rezaknya, dia tewas. Jadi untuk para penonton semua, saya nak mengingatkan semua, badan pengkaji ini pun mereka ada kelemahan mereka dan sebagainya. Bagus kita mendengar kajian-kajian ni. Malah yang sekarang yang ada pun, antara about import contohnya, dan juga Ilham Center, mereka punya kajian menunjukkan bahawa tiga penyuruh pun kita akan menang. Tetapi ada juga badan pengkaji lain macam IDE dan juga Medical Center yang mempunyai kajian yang agak berbeza. Jadi ini pandangan-pandangan bergantung pada metodologi cara mereka membuat kajian di lapangan dan cara mereka menganalisa keadaan. Dan ini tidak sama. Ada yang pendekatan dia hanya sampling, dia hanya mengambil beberapa sampling saja dan menggunakan telefon, konsep telefon. Di mana terbukti bahawa kadang-kadang yang respondennya tidak memberikan jawapan yang tepat. Jadi bagi saya, sebarang kajian yang dibuat ini boleh membantu kita dalam rangka gerak kerja kita dalam pilihan, tetapi tidak menjamin 100% bahawa keputusan yang mereka kaji itu akan bertepatan. Ini memberikan peluang kepada kita sebenarnya untuk menggunakan kajian-kajian ini dalam rangka strategi. Kita turun di bawah-bawah, di mana-mana kita dengar rakyat nakkan perubahan, nakkan perubahan, nakkan perubahan. Betul tak, Wabi? Kita turun di mana rakyat nak perubahan, tapi dia kata nak ubah ke mana? Yang kami nampak PN saja. Sedangkan pembangkang bergaduhan setiap hari, berpecah belah. Macam mana kita nak gantikan BN, nak ganti dengan siapa? Entah-entah kalau kita bagi kepada sekarang yang ada pakatan, lebih teruk nanti orang dalam pemerintahan nanti. Jadi keyakinan rakyat itu kita kena faham bahawa mereka nakkan perubahan, tapi nak bagi kepada satu gagasan, satu kesepakatan yang jauh lebih kuat, lebih utuh. Jadi dengan kita sentiasa bertelaga antara kita, sekejap nak berunding, sekejap tak nak berunding, pimpinan ni kata dia bersedia untuk berunding, pimpinan satu lagi kata kita telah putus hubungan dengan mereka, kita tidak mahu lagi, kita tak ada kerjasama. Kalau lima pimpinan PAS cakap lima pandangan yang berbeza. Dan cuba tuan-tuan atau para pendengar, para penonton boleh bayangkan, kalau kata kita dalam keadaan begini tidak ada timeline, tiba-tiba diisytiharkan bubar parlimen besok, apa akan berlaku? Pastilah pakatan akan tewas. Kita kursi pun tak habis, saya bincang lagi, sebab nak menunggu gerakan kita yang satu lagi kat luar tu tak masuk. Jadi semua benda ini menunjukkan sebenarnya melemahkan kita, dan saya setuju dengan kata Bakar tadi dan juga Mani Badan dan juga Roni. Kita kena ada timeline dan kita ada keputusan. Walaupun keputusan itu pahit, sebab kita faham konsep nak menang pilihan raya ni kena, kalau boleh pembangkang bulat semua, sama satu kumpulan untuk lawan, satu lawan satu memang bagus. Tapi dalam dunia yang kita sebut tadi, kita bercerita mengenai fantasi. Mungkin dalam fantasi mungkin boleh berlaku. Political reality. Realitinya ialah tidak akan berlaku. Dan kita lihat semakin hari semakin rancak mereka, jauh lagi serangan mereka kepada kita. Dan menyebabkan bukan saja mereka berbalah dengan kita, serangan mereka itu menyebabkan perbalahan dalaman antara kita pula.
Ini satu sebab tu saya puji langkah yang dibuat oleh Malik Presiden. Habis, putus. Sudah, kita fokus kepada memperkukuhkan empat parti yang ada dalam Pakatan Harapan ini untuk kita hadapi bulan raya akan datang. Dan kita berapa penjuru sekalipun bergantung pada strategi kita dan cara kita berkempen kepada rakyat nanti. Saya yakin, sebab saya bagi contoh, selalu orang bagi contoh ni. Bukit Selambau dulu, ingat? Bukit Selambau. Berapa penjuru orang tu habis? 16 penjuru. TTR bertanding dan yang wakilnya kaum India mana? Ada 16 calon, 15 lawan, 16 penjuru. Ramai tak yakin TTR boleh menang. Masuk BN sekali. Tapi boleh menang. Jadi tidak mustahil untuk nak menang pilihan raya ini dengan cara kita bersama, kita solid bersama, cohesiveness, bersatu, bersepakat, meletakkan calon dengan dasar manifesto kita yang cantik, yang rakyat boleh terima, beri keyakinan kepada rakyat dan menegaskan kepada rakyat bahawa kita nak pergi ke pilihan raya ialah nak ambil alih pemerintahan. Kita bukan pergi nak jadi mangkang ni, kita nak ambil alih pemerintahan. Dan kita bersedia, dengan tim yang ada, kita bersedia untuk ambil alih dan mentadbir jauh lebih baik. Dan ini offer kita kepada rakyat. This is what, ini yang kita nak buat. Jadi bila rakyat turun ke bawah, siapa saja yang cuba nak halang, nak jadikan 3, 4, 5 atau 6 penjuru, mereka sebenarnya nak memecahkan undi supaya BN menang. Kita, itu naratif dia. Saya, bagi saya, saya rasa 3 penjuru tidak semestinya merugikan Pakatan Harapan. Sebab sejak PAS secara terbuka kata nak rapat, nak kawan dengan UMNO. Jadi sebenarnya akibatnya, kesannya ialah PAS akan pecahkan undi yang bagi kepada UMNO kalau PAS tak hantar calon. Kita kena tengok sudut ini. Sebab saya tahulah ada ramai kawan-kawan Melayu, dia dulu walaupun dia bukan ahli PAS, dia undi, bagi undi kepada PAS kerana PAS lawan dengan UMNO. Sekarang PAS kata dia mau kawan dengan UMNO, jadi dia surat kehilangan sokongan pada orang golongan ini. Dan PAS hari ini bukan sekuat daripada dululah. Jadi kita kena tengok. Saya tambah, saya selalu pandangan yang berbeza. Setiap kali kita kata tiga penjuru, saya rasa tak ada tiga penjuru. Kita sendiri letak tiga penjuru dan bagi satu parti ini level platform yang tinggi. Macam Parlimen Kapan 6 penjuru 2013. But it's a state fight juga lah. There was no state fight. There will be never state fight. Never ever. So mengapa kita selalu menggunakan perkataan three corner and menyelidikan rakyat di bawah? There is no such thing as three corner. What we have to talk now is our strength. Apa kekuatan kita? Apa yang kita boleh offer kepada rakyat? Kalau kita memimpin, apa yang kita boleh lakukan? Itu persoalan yang perlu kita bicara. Because three corner ke four corner ke, adakah komponen ini demokrasi ke? Negara demokrasi. Siapa nak tanding? The other thing is not our choice. Kita tak boleh halang orang nak tanding. Kita tak boleh determine apa orang lain nak. Macam sekarang, apa yang saya nak buat, apa agenda saya, it's within me. But apa agenda lawan saya atau apa agenda musuh saya, it's not within my control. Macam saya cakap, Wabi, tengok negara demokrasi. Saya cukup umur, warga Malaysia, saya ada 5,000, boleh bertanding DUN. Saya masuk pergi. Dia tak boleh halang, nak kata mesti dua saja. Jadi kalau dia nak bertanding, demokrasi kan? But the actual fight will be between Pakatan Harapan Barisan Nasional. That's the real fight. That's the real fight. Because choices yang ada itu rakyat untuk senario politik Indonesia adalah between BN and Pakatan Harapan. Both these component mempunyai beberapa parti di dalam. Dia tak boleh sendiri. That is why even if you look at PAS, PAS pun kena sedang cari komponen-komponen. You have to look at their psyche, their mindset. Dia tak ada BN lawan PH lawan PAS. PAS pun ada ikatan dan sebagainya. Third force dan sebagainya. Why are they looking at that? You need a team in order to no, sangat nak lawan Najib je. Jadi nanti dia kata andaian ya.
nanti bila dia masuk balik, UMNO balik kot, dia katakan. Jadi apa pandangan, komen Tuan Bakar Yahya dengan pandangan seperti ini? Dia cakap tadi andaian, berbagai-bagai andaian. Tetapi rezeki yang paling senang, kita kena ingat bahawa itu dah kata beberapa kali sebagai pengurusi parti PIMNO. Dia dah nasihatkan lagi supaya rehat dulu, selesaikan masalah you. Gantikan dengan pemimpin lain, boleh jadi Perdana Menteri. So tak nak bincang dengan pimpinan-pimpinan UMNO. Semua tukarlah Najib May. Pun tak nak. Orang-orang tak sokong ni. Bawa members of parliament. Nak, apa nama, umi tidak percaya. Tak boleh jadi. Buat lagi dengan deklarasi rakyat. Pun tak boleh jadi. Akhirnya kita kena wujudkan parti. Bila wujudkan parti, bukan sekadar Najib saja yang boleh diundurkan. Dengan parti-parti yang membawa Najib ni pun boleh diundurkan. Itu matlamat kita sebenarnya. Jadi kalau kata desas-desus andaian kata nak masuk UMNO, ini macam-macam andaian berlaku. Itu terpulang pada masing-masing. Rakyat bukannya benar sangat. Rakyat bijak. Dan saya kira pilihan raya umum yang ke-14 ini, keyword yang agak penting ialah disebut sebagai swing undi Melayu. Kan? Dan bila sebut swing undi Melayu ni, oleh kerana Parti Pribumi Bersatu Malaysia ini daripada UMNO yang mempunyai akar umbi dan pengaruh di kalangan pengundi. Dan itu agak signifikan. Terima kasih yang menghormat. Saya nak ajukan soalan seterusnya kepada Encik Bakar Yahya kita daripada Parti Bersatu, kerana kita maklum sebelum ini bukan sahaja Parti Keadilan yang mengadakan hubungan perbincangan dengan PAS ini, tapi juga Parti Bersatu juga pernah beberapa kali berjumpa, saya difahamkan, untuk mewujudkan bentuk-bentuk kerjasama yang sebelum ini. Jadi apakah keputusan Majlis Presiden ini memberi sebarang kesan kepada Parti Pribumi Bersatu ini dalam konteks masihkah ada hubungan ataupun perbincangan dengan PAS untuk mengadakan kerjasama dalam menghadapi pilihan raya umum yang ke-14 ini? Apa pandangan Tuan? Terima kasih Tuan Pengerusi. Dalam Parti Pribumi Bersatu Malaysia, memang sebelum ini dulu ada rundingan bersama dengan PAS. Tetapi lama-kelamaan benda itu tidak mendatangkan faedah dan manfaat dan tidak ada keputusan yang tepat. Maka kami dalam majlis mesyuarat, majlis tertinggi parti, membuat satu ketetapan bahawa perlu diberhentikan kerana kita buang masa. Orang tak sudi nak buat macam mana, berkali-kali-kali kesudian tak nampak untuk bersama. So akhirnya sampai hari ini kami dalam pimpinan Parti Pribumi Bersatu Malaysia telah membuat ketetapan tidak ada lagi rundingan bersama PAS. Jadi itu keputusan utama dalam parti PBM. Apa yang diputuskan oleh mesyuarat itu yang kita dukung. So penjelasannya tidak ada lagi rundingan bersama PAS. Semua orang pimpinan dalam Pribumi ini sudah tidak ada lagi mengadakan sebarang perbincangan. Ya, itu seharusnya kena akur sebagai ahli majlis pimpinan tertinggi, kena akur dengan keputusan mesyuarat, dan keputusan mesyuarat memutuskan tidak ada lagi rundingan bersama dengan PAS. Baik. Jelas nampaknya apa nama jawapan yang telah diberikan itu cukup tepat jitu dan mudah. Dan saya akan pergi seterusnya kepada saudara Roni Liu daripada parti DAP. Saya melihat bahawa pimpinan utama DAP ini nampak gayanya macam kurang membuat kenyataan-kenyataan umum berkenaan dengan isu-isu dalam Pakatan Harapan ini, sama ada yang melibatkan pelantikan Tun Mahathir, Tun Dr. Mahathir sebagai pengurusi Pakatan Harapan, ataupun juga dalam dalam konteks isu bekerjasama dengan PAS ini nampaknya agak low profile DAP ini. Jadi apa sebenarnya sikap DAP dalam isu yang sebegini? DAP ini dia sebuah parti dalam Pakatan Harapan. Kita mengamalkan semangat setia kawan. So, tapi kedudukan ataupun pendirian DAP memang jelaslah. Sebab isu sekarang bukan DAP tak mau kerjasama dengan PAS. Actually, kita yang disingkirkan oleh PAS. Okay, itu satu. Dan PAS sejak itu, PAS sudah menganggap DAP sebagai musuh.
And then saya dalam DAP, tapi saya tengok keadaan di amanah macam PAS langsung tak boleh menerima amanah. So kalau ini berjangka, macam mana kita boleh kerjasama dengan PAS? Tak masuk akal. So tapi kita tak mau di ada satu impression bahawa DAP yang sangat-sangat tidak setuju sehingga kan tak beri peluang kepada rakan-rakan dalam Pakatan Harapan. Jadi kita bagi peluang itulah. Tetapi kita harus tahulah, kalau jalan itu tak jalan, kalau kita force, dia akan mengadakan kekeliruan. Sebab itu saya rasa keputusan Pakatan Harapan Pucuk Pimpinan itu sangat tepat masa dan cukup jelas. Dan saya harap semua rakan, semua pemimpin dalam Pakatan Harapan akan mengikut, akan mematuhi. Jangan lagi ada cerita yang lain. Kalau boleh saya tanya satu lagi isu ialah, kita lihat pemimpin utama DAP iaitu Yang Berhormat Lim Kit Siang tidak ada tersenarai dalam kepimpinan utama Pakatan Harapan dan juga tidak ada sebarang komen daripada DAP dalam isu ini. Bagi saya rasa itu satu pengorbanan saudara Lim Kit Siang, kerana kita semua tahu sejak DAP bersama dengan Tun, sentiasanya katakan Lim Kit Siang nak jadi Perdana Menteri, DAP nak mendominasikan Pakatan Harapan, DAP nak memperkudakan kawan-kawan dalam PKR, Bersatu dan juga Amanah. Itu yang tak benar. Dan kita, jadi cara yang paling baik untuk menafikan semua itu adalah melalui tindakan saudara Lim Kit Siang. Tak masuk senarai itu pun tidak apa. So saya rasa itu cara itu membantulah, membantu untuk menghancurkan Tomahan. Dilemparkan daripada UMNO lah dan juga PAS. Satu sikap yang berjiwa besar di peringkat DAP. Baik, saya akan pergi kepada saudara Tuan Haji Izam Hashim, pengerusi Amanah Negeri Selangor dan juga ahli dan kuasa Majlis Pimpinan Nasional Amanah. Berkenaan keputusan Majlis Pimpinan Pakatan Harapan itu menunjukkan bahawa Pakatan Harapan akan menghadapi tiga penjuru dalam pilihan raya umum yang ke-14 nanti. Dan terdapat juga pelbagai analisa dan pandangan daripada orang-orang politik, analisa-analisa politik mengatakan bahawa tiga penjuru ini akan memberikan kemenangan mudah kepada Barisan Nasional. Apakah ini satu perkara yang betul? Dan apakah Pakatan Harapan benar-benar mempunyai keupayaan dan strategi untuk memenangi pertandingan dalam konteks tiga penjuru setelah keputusan Majlis Presiden Pakatan Harapan yang dibuat? Minta Tuan Haji. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kepada moderator Tuan Zuri dan juga rakan-rakan saya daripada panel yang telah berikan pandangan yang benar malam ini. Walaupun agak slow sikit, saya tuai gigi kita. Saya sebenarnya, kalau kita lihat dalam beberapa siri pilihan raya yang terdekat, kita akan dapati bahawa banyak berlaku ketidaktepatan dalam kajian-kajian yang dibuat. Kita bagi contoh satu lah, yang paling dekat yang kita bawa ni ialah pilihan raya pemilihan presiden di Amerika, di mana sebahagian besar polling ataupun syarikat yang buat kajian telah membuat keputusan bahawa yang akan menang ialah Hillary Clinton akan menang. Banyak, boleh kata 9 daripada 10 badan-badan pengkaji membuat ramalan bahawa Hillary Clinton akan menang. Dan sememangnya kalau dilihat kepada keputusan dari segi undi popular pun, sebenarnya Hillary Clinton mendapat 48%, sedangkan 48.1% dan Trump hanya mendapat 46%, 2.1% lebih daripada undi kepada Hillary Clinton berbanding dengan Trump. Tetapi dia kalah sebab ada konsep di Amerika Electoral College. Jadi Electoral College-nya dimenangi lebih banyak oleh Trump, menyebabkan dia menang. Macam sinilah undi popular kita dulu, Pakatan Rakyat dululah, ketika 2013 kita mendapat 52% lebih, DN hanya mendapat 48%. Tetapi disebabkan konsep first past the post,
menyebabkan bahawa kerusi dia lebih banyak daripada kita. Jadi ini kajian, eh? Dan juga di negara jiran kita di Indonesia, kajian ketika Jokowi bertanding presiden pun depan keawalnya kajian menunjukkan bahawa Jokowi akan tewas, tetapi akhirnya dia pun menang. Begitu juga apa yang berlaku dengan Ahok punya cerita. Ahok kajian menunjukkan Ahok akan menang, tapi bila keluar rezaknya, dia tewas. Jadi untuk para penonton semua, saya nak mengingatkan semua, badan pengkaji ini pun mereka ada kelemahan mereka dan sebagainya. Bagus kita mendengar kajian-kajian ni. Malah yang sekarang yang ada pun, antara bawa Timbuk contohnya, dan juga Ilham Center, mereka punya kajian menunjukkan bahawa tiga penyuruh pun kita akan menang. Tetapi ada juga badan pengkaji lain macam IDE dan juga Merdeka Center yang mempunyai kajiannya agak berbeza. Jadi ini pandangan-pandangan bergantung pada metodologi cara mereka membuat kajian di lapangan dan cara mereka menganalisa keadaan. Dan ini tidak sama. Ada yang pendekatan dia hanya sampling, dia hanya mengambil beberapa sampling saja dan menggunakan telefon, konsep telefon. Di mana terbukti bahawa kadang-kadang yang respondennya tidak memberikan jawapan yang tepat. Jadi bagi saya, sebarang kajian yang dibuat ini boleh membantu kita dalam rangka gerak kerja kita dalam pilihan, tetapi tidak menjamin 100% bahawa keputusan yang mereka kaji itu akan bertepatan. Ini memberikan peluang kepada kita sebenarnya untuk menggunakan kajian-kajian ini dalam rangka strategi. Saya, kita turun di bawah-bawah, di mana-mana kita dengar rakyat nakkan perubahan, nakkan perubahan, nakkan perubahan. Betul tak, Wabi? Kita turun di mana rakyat nak perubahan, tapi dia kata nak ubah ke mana? Yang kami nampak PN saja. Sedangkan pembangkang bergaduhan setiap hari, berpecah belah. Macam mana kita nak gantikan PN, nak ganti dengan siapa? Entah-entah kalau kita bagi kepada sekarang yang ada pakatan, lebih teruk nanti korang dalam pemerintahan nanti. Jadi keyakinan rakyat itu kita kena faham bahawa mereka nakkan perubahan, tapi nak bagi kepada satu gagasan, satu kesepakatan yang jauh lebih kuat, lebih utuh. Jadi dengan kita sentiasa bertelaga antara kita, sekejap nak berunding, sekejap tak nak berunding, pimpinan ni kata dia bersedia untuk berunding, pimpinan satu lagi kata kita telah putus hubungan dengan mereka, kita tidak mahu lagi, kita tak ada kerjasama. Kalau lima pimpinan PAS cakap lima pandangan yang berbeza. Dan cuba tuan-tuan atau para pendengar, para penonton boleh bayangkan, kalau kata kita dalam keadaan begini tidak ada timeline, tiba-tiba diisytiharkan bubar parlimen besok, apa akan berlaku? Pastilah pemerintah akan tewas. Kita kursi pun tak habis saya bincang lagi, sebab nak menunggu rakan kita yang satu lagi kat luar tu tak masuk. Jadi semua benda ini menunjukkan sebenarnya melemahkan kita, dan saya setuju dengan kata Bakar tadi dan juga Maniwadan dan juga Rony. Kita kena ada timeline dan kita ada keputusan. Walaupun keputusan itu pahit, sebab kita faham konsep nak menang pilihan raya ni kena, kalau boleh pembangkang bulat semua sama, satu kumpulan untuk lawan satu lawan satu, memang bagus. Tapi dalam dunia yang kita sebut tadi, kita bercerita mengenai fantasi. Mungkin dalam fantasi, mungkin boleh berlaku. Political reality. Realitinya ialah yang tidak akan berlaku. Dan kita lihat semakin hari, semakin rancak mereka, jauh lagi serangan mereka kepada kita. Dan menyebabkan, bukan saja mereka berbalah dengan kita, serangan mereka itu menyebabkan perbalahan dalaman antara kita pula. Ha, ini satu sebab tu saya puji langkah yang dibuat oleh Malik Presiden. Habis, putus. Sudah, kita fokus kepada memperkukuhkan empat parti yang ada dalam Pakatan Harapan ini untuk kita hadapi pilihan raya akan datang. Dan kita berapa penjuru sekalipun bergantung pada strategi kita dan cara kita berkempen kepada rakyat nanti. Saya yakin, sebab saya bagi contoh, selalu orang bagi contoh ni Bukit Selambau dulu, ingat Bukit Selambau berapa penjuru orang bagi? 16 penjuru. TTR bertanding dan yang wakilnya kaum India mana? Ada 16 calon, 15 lawan, 16 penjuru. Ramai tak yakin PKR boleh menang, termasuk PN sekali. Tapi boleh menang, 16 penjuru. Jadi tidak mustahil untuk nak menang pilihan raya ini dengan cara kita bersama, kita solid bersama, cohesiveness, bersatu, bersepakat, meletakkan calon dengan dasar manifesto kita yang cantik, yang rakyat boleh terima, beri keyakinan kepada rakyat dan menegaskan kepada rakyat bahawa kita nak pergi ke pilihan raya ialah nak ambil alih pemerintahan. Kita bukan pergi nak jadi mangkang ni, kita nak ambil alih pemerintahan dan kita bersedia dengan tim yang ada, kita bersedia untuk ambil alih dan mentadbir jauh lebih baik. Dan ini offer kita kepada rakyat. This is what, ini yang kita nak buat.
Jadi bila rakyat turun ke bawah, siapa saja yang cuba nak halang, nak jadikan 3, 4, 5 atau 6 penjuru, mereka sebenarnya nak memecahkan undi supaya BN menang. Itu naratif dia. Bagi saya rasa 3 penjuru tidak semestinya merugikan Pakatan Harapan. Sebab sejak PAS secara terbuka kata nak rapat, nak kawan dengan UMNO, jadi sebenarnya akibatnya, kesannya ialah PAS akan pecahkan undi yang bagi kepada UMNO kalau PAS tak hantar calon. Kita kena tengok sudut ini. Sebab saya tahulah ada ramai kawan-kawan Melayu, dia dulu walaupun dia bukan ahli PAS, dia undi kepada PAS kerana PAS lawan dengan UMNO. Sekarang PAS kata dia mau kawan dengan UMNO, jadi dia surat kehilangan sokongan pada orang golongan ini. Dan PAS hari ini bukan sekuat daripada dululah. Jadi kita kena tengok. Saya selalu pandangan yang berbeza. Setiap kali kita kata terbuka, saya rasa tak ada 3 penjuru. Kita sendiri letak 3 penjuru dan bagi satu parti ini level platform itu. Macam parlimen kapan 6 penjuru 2013. But it's a state fight juga lah. There was no state fight. There will be never state fight. Never ever. So mengapa kita selalu menggunakan perkataan three corner and mengelirukan rakyat di bawah? There is no such thing as three corner. What we have to talk now is our strength. Apa kekuatan kita? Apa yang kita boleh offer kepada rakyat? Kalau kita memimpin, apa yang kita boleh lakukan? Itu persoalan yang perlu kita bicara. Because three corner ke four corner ke, adakah komponen ini demokrasi ke? Negara demokrasi. The other thing is not our choice. Kita tak boleh halang orang nak tanya. Kita tak boleh determine apa orang lain nak. Sekarang, apa yang saya nak buat, apa agenda saya, it's within me. But apa agenda lawan saya atau apa agenda musuh saya, it's not within my control. Macam saya cakap, YB, tengok negara demokrasi, saya cukup umur, warga Malaysia, saya ada 5,000 boleh bertanding DUN. Saya masuk pergi. Dia tak boleh halang, nak kata mesti dua saja. Jadi kalau dia nak bertanding, demokrasi kan? But the actual fight will be between Pakatan Harapan and Barisan Nasional. That's the real fight. Because choices yang ada itu rakyat untuk scenario politik Indonesia adalah between BN and Pakatan Harapan. Because both these component mempunyai beberapa parti di dalam. Dia tak boleh sendiri. That is why even if you look at PAS, PAS pun kena sedang cari komponen-komponen. You have to look at their psyche, their mindset. Dia tak ada BN lawan PH lawan PAS. PAS pun ada ikatan dan sebagainya. Third force dan sebagainya. Why are they looking at that? You need a team in order to go sailing dengan coalition. Mindset. Political coalition to sail with mindset of Malaysians. Malaysians dah biasa sangat dengan benda coalition. Okey. Saya nak pergi juga pada Tuan Bakar Yahya ni. Ialah antara andaian yang banyak saya dengar pada rakan-rakan ialah Parti Perubahan Bersatu ni dia bukan nak lawan UMNO sangat, nak lawan Najib je. Jadi nanti dia kata andaian ya. Nanti bila dia masuk balik UMNO balik kot dia kata kan. Jadi apa pandangan komen Tuan Bakar Yahya dengan pandangan seperti ini? Pakai andaian tetapi realiti yang paling senang kita kena ingat bahawa itu dah kata beberapa kali sebagai pengurusi parti dia dah nasihat dengan dia boleh rehat dulu selesaikan masalah you dan tinggal dengan pemimpin lain boleh jadi berada menteri so tak nak bincang dengan pimpinan-pimpinan UMNO semua tukarlah Najib May pun tak nak tak sokong bawa member of parliament nak apa nak undi tidak percaya tak boleh jadi buat lagi dengan deklarasi rakyat pun tak boleh jadi akhirnya kita kena wujudkan parti bila wujudkan parti bukan sekadar Najib saja yang boleh diundurkan dengan parti-parti yang membawa Najib itu pun diundurkan
itu matlamat kita sebenarnya. Hmm. Jadi kalau kata desas-desus andaian kata nak masuk UMNO, ini macam-macam andaian berlaku. Itu terpulang pada masing-masing. Yeah. Rakyat bukannya benak sangat. Rakyat bijak. Yeah. Dan saya kira pilihan raya umum yang ke-14 ini, keyword yang agak penting ialah disebut sebagai swing undi Melayu. Mm-hmm. Kan? Dan bila sebut swing undi Melayu ni, oleh kerana Parti Pribumi Bersatu Malaysia ini daripada UMNO yang mempunyai akar umbi dan pengaruh di kalangan pengundi-pengundi Melayu, jadi orang kata spotlight tu banyak kepada Parti Pribumi Bersatu Malaysia lah. Jadi pandangan Tuan Wakar ni ialah sejauh mana keyakinan Tuan bahawa Parti Pribumi Bersatu ni boleh membawa swing undi Melayu ni untuk membantu kemenangan Pakatan Harapan. Ini sebagai senang lah. Kita tengok ya, pendidikan majoriti yang menjadi ahli BMP datang daripada UMNO. Saya sendiri pernah menjadi ketua pemuda cawangan. Saya pernah jadi ketua cawangan. Saya pernah kuasa pemuda bahagia. Saya pernah menjadi ahli tak kuasa bahagia. Dan begitu totok saya dengan anda. Tetapi saya berfikir, apakah saya nak terus dengan parti yang saya tahu yang tidak boleh menyelamatkan bangsa Melayu? Hmm. Dan saya melihat bahawa parti ini mempergunakan orang Melayu. Maka saya beralih kepada PPM. Hmm. Dan saya mengharapkan parti PPM ini boleh menyelamatkan bangsa Melayu. Hmm. So, kenapa tidak kita gunakan perkataan bahawa PPM akan menggantikan UMNO? So, jadi kita tidak heran. Orang Melayu tidak heran, tidak risau. Kalau Pakatan Harapan berjaya memerintah negara, mana PPBM ada mewakili parti orang Melayu di sana. Baik, sebenarnya itu daripada PPBM nampak ada keyakinan untuk membawa swing dari Undi Melayu itu kepada Pakatan Harapan. Tetapi ada satu lagi isu nak saya tanya kepada Encik Rodney Liu ni, ialah rata-ratanya DAP itu digambarkan sebagai suatu liability, terutamanya untuk mendapatkan sokongan Melayu. Kan? Pelbagai andaian ke, tohmahan ke, dan sentimen, retorik yang dibangkitkan dalam masyarakat ditujukan kepada DAP. Hari ini salah satu pimpinan parti politik, saya tak sebut politik mana, undi Pakatan Harapan bermakna undi DAP. Dia punya yang keluar kenyataan hari ini. Jadi saya nak tanya kepada Cik Rodney Liu ni, sebenarnya bagaimana DAP melihat keadaan ini dan apakah DAP mempunyai strategi atau pendekatan tertentu untuk sekurang-kurangnya nak neutralizekan retorik yang agak keterlaluan terhadap DAP dan juga sentimen-sentimen yang dimainkan ini? Saya rasa DAP sebenarnya adalah satu aset yang penting dalam Pakatan Harapan lah, kerana pengaruhnya, kerana DAP sangat konsisten dalam dasarnya. Jadi saya rasa sejak kita kerjasama dengan Semangat 46, lepas tu kerjasama dengan PAS, lepas tu kerjasama dengan PTR, sekarang kerjasama dengan Bersatu, Amana, saya rasa pandangan ataupun persepsi orang ramai termasuk masyarakat Melayu sudah berubah. Sudah berubah. Positif lah. So saya rasa, tapi bagi parti yang takut nak kalah tu, hampir mau kalah, dia pun tahu dia sudah under pressure itu, dia kena lemparkan tomahan, fitnah dan sebagainya lah. Jadi kita sebenarnya kita asset, kita punya liability, dan kita rasa kita boleh membantu kawan-kawan kita semua, rakan-rakan kita dalam Pakatan Harapan untuk menang. Saya rasa saya sudah masuk politik kalau dari bangku sekolah sudah lebih kurang 40 tahun. Tak pernah saya rasa kali ini adalah ada peluang yang baik untuk kita ambil alih Putrajaya. I've never have such feeling before. Not in 2008, not in 2013, but now I have that feeling. My feeling can be right, can be wrong lah, tapi itu perasaan saya, feeling. Saya rasa kerana Tun and all that, Amana, PKR and DAP, saya rasa tsunami Melayu mungkin akan muncul. Baik. Saya nak tambah. Nak kata ini sebagai liability itu permainan UMNO bagi saya. Tak payahlah kita mainkan
itu sebab itu talian hayat mereka. Talian hayat UMNO Barisan Nasional ialah membakar sentimen perkawaman. Dan di antara empat parti ini, setiap parti ini ada background dia masing-masing. Dan background DAP adalah Chinese based. So dia nak kenakan itu, itu saja. Dari sudut undi Melayu, kita kena tahu. Kita lagi kuat daripada UMNO. Tapi dasar ini tidak dibawa dan diterangkan kepada rakyat. Itu yang Pakatan Harapan kena buat. Yeah. Mengapa saya kata begitu? Bersatu ada. Amanah ada. Keadilan pun pimpinan Melayunya ada. DAP pun ada Melayu. So kita ada pemimpin Melayu di semua empat komponen parti, tapi Barisan Nasional tak ada. Hanya UMNO saja yang boleh bawa agenda Melayu. MIC tak boleh bawa, MCA tak boleh bawa. Gerakan dan PPP dah tak ada dah. Kalau UMNO koyak, Melayu koyak lah. Tetapi pada Pakatan Harapan, bersatu ada. Amanah ada, keadilan ada, DAP pun ada. Agenda Melayu kalau nak dikukuhkan, Pakatan Harapan, bukan Barisan Nasional lagi dah, bukan UMNO lagi dah. Message ini perlu disampaikan kepada rakyat Malaysia. Itu pandangan saya. I have a feeling rakyat Malaysia lebih percaya kepada Tun daripada percaya kepada Najib. That's my feeling now. Cuma nak tambah yang isu ni, kita pun tahu orang Melayu ni, Melayu, orang Melayu very emotional people. Kita tahu kan emosi dia buat. Dan no, Melayu kita tengok Melayu betul dia segi. Kadang-kadang dia bertindak ikut emosi. Cuma kita nak fikir kan, ada berapa benda dalam negara ni yang boleh menjadi yang kata tabu ataupun berantu bagi orang Melayu. Contohnya Kristian, contohnya DAP. Ini asal lah, ini sejarah lah, sejarah gitu. Macam contoh lah, simple thing like Kristian. Dia selalu kata, kalau DAP menang, dia akan Kristiankan negara. Saya kata, berapa orang Kristian dalam DAP? 5%? Hardly 5% dalam DAP yang ahli dia, pimpinan dia yang Kristian. Kenapa? Yang ramai apa? Buddha. Kenapa tak sebut kalau DAP menang memerintah, DAP akan budakan negara ni? Kenapa sebut Kristian kan? Sebab orang Melayu sangat gerun pada Kristian. Dia tak gerun pada Buddha. Dia ada tabu dekat situ. Ada tabu dia pun tak jadi. Ini sebenarnya mainan politik. Mainan politik ialah biasa kalau musuh, dia akan cari kelemahan kepada oponen dia. Biasalah. Dan di kalangan DAP akan, jangan bimbang lah, DAP akan sentiasa dituduh begitu sampai bila-bila. Mana ada komunis, anti-Melayu, apa ni, Kristian. Don't worry. Tapi I rasa itu tak makan. Tak makan lah, cuma dia tuduhan. Dia bukan Kristian. Dan people are getting smarter. Kita kena ingat, dengan explosion dalam social media, dengan internet semua ni, benda ni getting better and better. Dan saya rasa senjata orang ni lama-lama dah tumpul. Dia tak boleh lagi digunakan, jam lagi lah. Saya sebenarnya cakap, dalam UMNO ni saya dah lama, lebih kurang 30 tahun. Get karat lah. Kalau selama strategi UMNO ni, saya dah tahu macam mana. Itu pasal saya suka dalam PPBM ni. Saya akan tarik rakan-rakan dalam UMNO untuk bersama dengan PPBM menyertai Pakatan Harapan. Dan kita tak nampak lagi bahawa dalam UMNO itu boleh menjamin masa depan lagi lebih. Sebab kita percaya bahawa dalam PPBM kita akan bawa segala perjuangan UMNO dulu ke hari ini. Sebab hari ini kita tak nampak pemimpin UMNO betul-betul memperjuangkan. Sebab itu pasal dia gunakan DAP. Kalau kita undi Pakatan Harapan, DAP jadi Perdana Menteri lah, tukar agama, jangan kata agama Kristian, Islam kepada agama Kristian. Tak boleh jadi. Kita ada Majlis Raja-Raja Melayu. Mereka masih lagi mendukung sekitaran orang ini. Dia masih lagi mendukung perlembagaan. Yes, 100%. Dalam perlembagaan terjamin segala-galanya. 100%. 100%. Jadi mungkin sebelum ini mereka ada bercakap-cakap. Itu cara mereka berpolitik untuk mengaruhi ahli-ahli mereka. Jadi saya rasa tak risalah. InsyaAllah dalam masa ke semasa orang Melayu dalam UMNO ini akan berpindah dan berhijrah kepada PPBM. Itu sebab setiap kali orang kata DAP anti Melayu ataupun anti Islam, kita minta mana you punya bukti. Bagi satu contoh, pada masa bila ataupun pemimpin besar DAP yang katakan dia anti Islam ataupun anti Melayu, bagi bukti.
jangan buat fitnah Thomas saja. Sebenarnya memang tak ada bukti. Sejauh saya tahu, tak ada. DAP memang multiracial dan sebagainya. Tapi politik Malaysia ni, dia agak racial lah, racial base. Masih kuat. Sentimen perkauman tu masih kuat. Dan kalau kita ikut data-data sebelum ni pun, dia ada macam orang kata zero sum game. Kalau kita nak undi Melayu, kita akan hilang undi Cina. Kita nak ambil undi Cina, kita hilang undi Melayu. Contohnya tahun 1999, redakan reformasi. Swing undi Melayu kepada pada pembangkang waktu itulah. Sehingga PAS boleh menang di Terengganu, di Kedah. Banyak kursi dapat di Kelantan dan juga di Selangor. Beberapa kawasan-kawasan Melayu, Tanjung Garang pun masa itu PAS boleh menang. Tapi kita melihat masa itu pengundi Cina macam shy away daripada pembangkang. Memang. Lepas itu 2013 Chinese bagi strong support kepada Pakatan Rakyat. Tapi kita lihat Melayu pula yang mengundur. PRU14 ni apa senario dia? Saya rasalah masa sudah sampai, saya rasa rakyat sudah takut, sudah cukuplah menderita. Jadi mereka takut ini husband and wife lah terus jadi Perdana Menteri 10, another 10 years lah. Semua orang sudah takut. Jadi saya rasa sekarang semua rakyat, bukan saja orang Cina, Melayu, India semua dan Kadazan, Dusun semua, semua seolah-olah menunggu pilihan raya untuk memberi satu ajaran kepada Barisan Nasional. Itu perasaan saya. Baik. Cukup kuat itu. Saya pergi lagi kepada Tuan Bakar. Faktor Tuan Dr. Mahathir. Ramai juga yang mengatakan bahawa faktor Tuan Dr. Mahathir ini adalah di antara faktor besar yang akan orang kata the game changer dalam konteks menghadapi pilihan raya umum yang ke 14 ini. Tuan Dr. Mahathir umurnya sudah 90 tahun, masih bersemangat, 92 tahun. Dan sekarang menjadi pengerusi kepada Pakatan Harapan. Dan bagaimana Tuan melihat faktor Tuan Dr. Mahathir itu dalam usaha kita nak mengalahkan UMNO dan Barisan Nasional? Ada boleh bagi sedikit pandangan? Saya sebenarnya saya dah cakap, kalau saya sebagai majlis pimpinan tinggi, saya malu dengan itu. Sebab dalam usia 92 tahun, dia boleh bekerja keras. Energi lah. Bukan setakat malam, dari pagi ada program tengah hari, ada program petang, program malam. Dalam usia 92 tahun, maknanya beliau ni ada seorang jenis pemimpin suka bekerja. Dia melihat kesengsaraan rakyat, kesusahan rakyat, dan dia lihat masa depan negara. Lebih-lebih ini negara ini yang dah dimajukan selama 20 tahun dan tangan. Dia tahu kebangkitan negara Malaysia ini boleh diterima dalam dunia dalam masa dia memimpin. Tapi dia tidak mahu lihat negara ini terus hancur. Jadi dia bangun bekerja. Maka itu kita lihat bahawa hari ini Tun Mahathir adalah paket pertama dia orang hentak. Sebenarnya tak kisah bagi saya lah, pendapat saya pribadi tak kisah. Itu menguntungkan kita lagi. Sebab bila mereka hentam, TV3 hentam, apa juga berita arus perdana hentam, rakyat lebih faham kenapa mereka hentam Tun Mahathir. Dan ini hak rakyat. Tun Mahathir sekarang bukan ada pemimpin kerajaan, bukan ada kuasa. Dia ada rakyat biasa. Tapi kenapa nak hentam dia? Sedangkan masalah besar yang merumitkan ekonomi negara, menjatuhkan ringgit Malaysia, nilai ringgit Malaysia, dia orang tak heran kenapa Tun Mahathir dah angkat. Jadi kita lihat bahawa pada saya lah, saya malu dan saya akan bekerja keras. Hadiah yang saya nak bagi pada Tun Mahathir ialah menang, maknanya Pakatan Harapan akan menjadi pemerintah dan terus mengambil putera. Itu hadiah yang saya nak balas kepada Tun Dr. Mahathir. Wah, satu kenyataan yang cukup memerasangkan. Dan saya nak pergi kepada Tuan Haji Izham. Amanah ini dilihat barangkali sebagai parti baru yang kecil. Dan mungkin ada yang bertanya, apa sumbangan dan signifikan amanah dalam konteks Pakatan Harapan nak memenangi PRU umum yang ke-14 ini? Sebagai Pakatan Harapan itu mendukung harapan rakyat. Dan setiap parti komponen ini mempunyai peranan-peranannya yang sama-sama penting untuk memastikan kemenangan
dan kita guna gerahkan kemenangan ini kepada rakyat dalam pilihan raya yang ke-14 yang akan datang nanti. Tuan Haji. Kalau PTPN lagi baru. Beginilah caranya. Dalam konteks politik Malaysia ni, kalau kita perhatikan daripada dulu, masa dalam PAN, politik Malaysia is a political coalition. It's a coalition politik. Dia tidak ada boleh kata satu parti berdabik dada mengatakan aku kuat, aku kuat tak perlu. Sedangkan UMNO sendiri yang claim dia ahli dia 3 juta ahli pun, dia tetap adalah komponen. Daripada merdeka sampai hari ini, dia masih lagi dalam komponen. Sedangkan kita tahu yang ada dalam komponen Barisan Nasional itu hanyalah Pak Turut saja. MCA, KMIC dan sebagainya. Tapi dia still ada komponen. Sebab apa dia ada di Malaysia, kalau kita tidak ada kerjasama atau kesepakatan dalam kita melaksanakan dalam melalui pilihan raya, kita akan tewas hari ini. Jadi terbukti dalam sejarah kita, dalam sebab kami pun ramai dalam PAN, PAS ni gemilang dari segi kursi dan kemenangan ketika berpakat. Kita boleh lihat ketika APU dulu, ketika Barisan Alternatif dan sebenarnya dalam Pakatan Rakyat. Walaupun PAS ni siasat jenteranya hebat, cawangan di mana-mana, kawasan di mana-mana, tetapi kehebatan itu tidak terjemah dalam bentuk kemenangan. Saya bagi simple example aja. 2013, berapa undi popular kita dapat Pakatan Rakyat? Siapa ingat? 6 juta kan? Around 6 juta undi kita dapat. 52%. Saya nak tanya lah ni, ahli panel lah ni, ahli aman, ahli PAS masa tu, campur ahli daripada PKR, ahli daripada DAP dah berapa? Berapa orang? Berarti masa tu ahli 2013 PKR ada berapa ahli? Ada 500 ribu. Sampai tak? DAP ada 500 ribu. Tak sampai. PAS katalah dia kata 10 juta, they claim to be 1 million, sekarang tak sampai lah. So 1 million plus, katakan 2 million, 4 million, 4 juta lagi datang dari mana yang mengundi kita? Pakatan Rakyat dulu. 4 juta ni adalah daripada rakyat yang tidak berparti. Jangan kita anggap kerana kita jentera hebat, kita ada ramai ahli, maka kita akan menang pilihan raya. Tidak betul. Kerana ramai daripada, lebih ramai lagi di luar sana yang tidak ada parti. Dan mereka memberi sokongan di saat akhir dengan melihat sama ada parti ini mewakili mereka atau tidak. Mereka tidak ada loyalty, kesetiaan pada mana-mana parti. Mereka hanya setia kepada parti yang mereka lihat boleh membantu mereka. Dan sekarang masalah rakyat adalah masalah ekonomi. Mereka nak makan pun tak cukup. Kita dengar derita rakyat di sana. Makanan tak cukup. Anak-anak tak ada kerja. Jadi siapa yang mewakili betul rakyat? Naik harga lagi. Dengan GST, dengan kenaikan harga barang dan sebagainya. Siapa yang mewakili rakyat, yang membawa, yang beri keyakinan kepada rakyat untuk bantu mereka? Mereka lah. Balik pada amanah tadi. Amanah ditubuhkan, semua orang tahu. Amanah ditubuhkan kerana perpecahan dalam PAS. Dan amanah yang amanah bawa hari ini adalah sebenarnya apa yang PAS sebenarnya sebelum ini. Ketika zaman Tun Guru Ni Aziz dan ketika zaman Ustaz Fazil. Saya 30 tahun lebih dalam PAS. Apa yang saya bawa hayati hari ini dalam amanah adalah exactly apa yang saya lalui ketika zaman Tun Guru Ni Aziz dan zaman Ustaz Fazil. Yang hari ini yang berubah sebenarnya adalah PAS. PAS lah tinggal perjuangan mereka sebenarnya. Mereka sanggup bersekongkol dengan pimpinan yang zalim, yang rompak duit rakyat. Walaupun dia kata dia tidak bersama UMNO, tapi cara mereka, body language dia, gerak tari mereka lah, itu kita lihat mesra, begitu mesra menunjukkan mereka boleh terima. Dan kita lihat bagaimana mereka bersama-sama dengan UMNO dalam pelbagai perkara. Dan tidak langsung menyerang UMNO sekarang ni. Serangan mereka setiap hari lebih kepada Pakatan. Yeah, diserang yang sekarang ni Pakatan Harapan yang diserang. Bukan UMNO Barisan Nasional. Jadi benda ni tidak berlaku di zaman saya aktif dulu, di zaman Ustaz Fazil dan dulu lagi. Dan kesepakatan adalah tuntutan dalam Islam. Tuntutan ialah berpakat. Apa tujuan kau masuk pilihan raya? Adakah tujuan pilihan raya untuk bergaduh sama sendiri? Tujuan masuk pilihan raya nak ambil alih pentadbiran daripada pemimpin yang zalim. Betul tak? That is why we are together. Itu sebab kita bersama. Betul tak? Kita bersama kerana apa? Kita yakin kita boleh mentadbir negara jauh lebih baik daripada Malaysia. Kita selamatkan Malaysia. Dan kita telah buktikan di Selangor kita. Dan kita telah buat dengan baik di Selangor dan di Pulau Pinang. Mana dia kalau kita boleh buat di negeri-negeri ini? Tentulah kita boleh buat dengan jauh lebih baik di persekutuan. Jadi amanah adalah satu komponen yang hilang daripada PAS dulu yang kita masuk untuk bawa balik rakyat, bahawa
Islam dan perjuangan ini sebenarnya tidak ada pertengkaran mana-mana, tidak ada konflik ini. Sebenarnya yang jadi konflik ialah perubahan kepada beberapa kerat pemimpin yang telah lari daripada perjuangan. Itu dia. Baik. Kita pun saya pergi pada round yang terakhir lah. Saya pergi pada Umat Wanan. Sebagai seorang pemimpin parti, aktivis parti dan komponen Pakatan Harapan, sudah pastilah kita semua mengharapkan supaya berlaku perubahan besar dan kebangkitan rakyat menyokong Pakatan Harapan dalam pilihan raya umum yang akan datang ini. Apa, kalau boleh jelaskanlah, perkara-perkara besar, keuntungan rakyat, ruginya rakyat kalau BN kekal memerintah, apa yang Pakatan Harapan akan buat untuk membantu rakyat dan seumpamanya, untuk menjadikan Pakatan Harapan ini betul-betul suatu platform politik yang mendukung harapan rakyat itu sendiri. Jadi dalam masa yang berbaki ini, saya minta YB untuk bagi pandangan. Kita kena pandang satu adalah siapa kita, dan lagi satu adalah apa yang kita boleh tawarkan sekarang. Dari sudut siapa kita, kita kena buktikan kepada rakyat adakah kita bersedia untuk menerajui kepimpinan di Putra. Kalau tanya saya, kita ada beberapa intisar kita boleh tunjukkan, membuktikan kita mempunyai kapasiti untuk, contoh track record kita seperti di Makmur, track record kita di Selangor dan di Pulau Pinang bukan sekali tapi dua bulan kita berjaya mengekalkan, kita masih lagi menerajui tunggak kepimpinan, masih lagi mendapat kepercayaan daripada rakyat biasa, masih digurui kepimpinan di Selangor dan Pulau Pinang, bukan saja dari satu kaum tetapi secara majlis. So itu sangat penting, itu perlu dimaklumkan. Nombor dua adalah agenda reformasi yang kita sedang bawa, agenda reformasi yang dibawa yang disarankan oleh Datuk Sri Anwar Ibrahim sejak tahun 1998 yang menjadi elemen-elemen penting dalam manifesto Pakatan Harapan, dalam penubuhan Pakatan Harapan secara holistik. Sebagai contoh, kita nak memastikan pelembagaan persekutuan terhormat, kita nak memastikan keadilan, kita nak memastikan satu pimpinan tanpa rasuah, tanpa pendidikan, kita nak sistem perundangan diperbaiki, sistem pilihan raya diperbaiki, sistem pendidikan diperbaiki. So kita kena pandang juga agenda reformasi yang kita telah bawa ke hadapan, bukan dari dua tetapi sejak tahun 1998, dan kini kita ada perlembagaan dalam Pakatan Harapan, komponen parti sedang menerajui agenda tersebut. Yang ketiga adalah perubahan yang didahagakan oleh rakyat. Rakyat sekarang boleh bandingkan apa yang sedang berlaku bukan saja di Malaysia tetapi juga di sekitar, di seluruh dunia. Kita nampak satu gelombang perbezaan yang sedang berlaku di seluruh dunia. Kita nampak di Australia, kita nampak di Thailand, kita nampak di Canada, kita nampak di UK, kita nampak di US, di mana parti-parti kecil, parti-parti yang tidak boleh memimpin tiba-tiba diberi kepercayaan oleh rakyat biasa untuk memimpin. So, ombakan ini bukan saja di negara luar. Kita telah terbukti 2008-2013 tetapi belum lagi tahap yang sepatutnya, sewajarnya untuk kita memimpin rakyat. Tetapi saya rasa sudah tiba masanya untuk kita tunjukkan satu platform perubahan, tawaran platform perubahan kepada rakyat supaya mereka boleh menilai apa yang sepatutnya mereka akan dapat. Untuk saya, tiga penjuru dan isu bekerjasama dengan PAS ini semua adalah isu tidak menyelami masalah rakyat. Rakyat tak kisah you nak tiga penjuru ke, you nak empat penjuru ke, you nak cium ke, you nak bercumbu ke, itu masalah you. Masalah saya adalah perut saya. Masalah saya adalah harga bahan. Masalah saya ialah pendidikan anak saya.
masalah saya adalah kos perubatan yang sedang meningkat. Masalah saya adalah jenayah yang sedang berlaku. Masalah saya adalah pengangguran yang sedang berlaku. Masalah saya adalah orang asing, petugas penyambli bagi warga asing yang makin lama makin mendadak menaik peratusnya di negara kita. Sistem pengangkutan yang tidak memuaskan. Inilah isu-isu yang rakyat nak tahu apakah Pakatan Harapan boleh tawarkan, bagaimana kita nak atasi. So daripada kita bincang tiga penjuru nak bekerjasama dengan mana pihak dan sebagainya, baik kita duduk dan bincang. Kalau saya ambil air, kalau Pakatan Rakyat menerajui kepimpinan Putrajaya, dari sudut pendidikan inilah yang kita akan tawarkan, dari sudut perubatan inilah yang kita akan tawarkan, dari sudut pengangkutan inilah kebaikan yang kita akan bawa. Ini yang sewajarnya perlu ditekankan. Pada waktu ini, boleh tak rakyat biasa menilai dan membuat keputusan untuk memilih BN atau PH? Saya rasa kita dah ke tahap rakyat biasa dah boleh buat pemilihan. Sebagai contoh, di antara BN dengan Pakatan Harapan, kita telah mengatakan secara committed bahawa kalau kita ambil alih dalam masa 100 hari, kita akan masukkan GST. Sekarang kita biarkan rakyat buat keputusan, adakah mereka nak merana untuk 5 tahun yang akan datang dengan GST, atau mereka akan menyokong satu pasukan, satu coalition yang akan memansuhkan GST dalam masa 100 hari. So, pulangkan balik kepada rakyat biasa. Kita boleh merancang, tetapi at the end of the day yang mau buat keputusan adalah Tuhan dan rakyat biasa bila sampai ke pilihan raya. Tambahan kepada itu, kita juga ada situasi di mana kita akan memberi pendidikan percuma dan kita akan hapuskan hutang PTPTN. Kita dalam perancangan untuk benda-benda sebegini. So rakyat kena pilih, adakah dia nak dibebankan dengan hutang PTPTN atau adakah dia nak bayar untuk pendidikan. Untuk saya, seorang aktivis pendidikan, saya rasa pendidikan sehingga ijazah pertama perlu diberi secara percuma. Itu pandangan saya. Saya sedang tekankan dalam Parti Keadilan Rakyat dan juga dalam Pakatan Harapan supaya membawa ini sebagai satu agenda dan manifesto Pakatan Harapan. Bukan untuk menang undi. Ini bukan sekadar kita hapuskan hutang PTPTN bermaksud kita akan dapat undi. That's not for the sake of being populist. Never. For me personally, I am convicted with the concept of education must be free. And opportunity of education must be given equally to everybody, regardless of their race, regardless of their financial background, regardless of their capacity. Itu perlu ada. Tambahan kepada itu, kita juga nak hapuskan toll supaya rakyat tidak dibebankan dengan toll. Kita juga